dulu I tak nampak, I tak nampak bayang, I tak ada stress, I tak ada bayang semua, I tak ada macam mana nak start. Ha, macam mana nak start. When I join this training, I dah boleh start plan apa yang I nak buat. I realise KPI memang sangat-sangat membantu. Sebab kalau tak ada KPI, kita takkan ada direction. Macam mana kita nak start. Betul. Betul. Hello Bella. Hi, I'm Bella. So apa kamu punya pandangan terhadap ni dua hari saya married? I rasa Wilson punya training memang bagus, efektif, berkesan sebab apa yang dia cakap semua ada point. Semua sangat membantu. I sekarang ni I rasa macam I dah boleh figure out apa yang I boleh buat untuk I punya driver. Macam gitu. Dan dulu? Dulu tak tahu. Dulu I tak nampak, I tak nampak bayang, I tak ada stress, I tak ada bayang semua, I tak ada macam mana nak start. Ha, macam mana nak start. When I join this training, I dah boleh start plan apa yang I nak buat. Ha, apa yang KPI yang sesuai untuk I punya driver. Apakah kamu punya perasaan? Kamu rasa excited ke, gembira ke, risau ke, macam mana? Very enjoy. Very enjoy. Kenapa very enjoy? Enjoy? Kenapa? Sebab open. Dia tak ada strict sangat. Tak ada macam sedih-sedih ke apa, semua have fun. I boleh, macam maksudnya kita boleh move sana, I boleh jumpa I punya assessment, I boleh jumpa I punya klik. Senang nak bincang. Macam tu. Kamu rasa KPI penting untuk syarikat tak? Sangat-sangat penting. Kenapa? Now I realise KPI memang sangat-sangat membantu. Sebab kalau tak ada KPI, kita takkan ada direction. Macam mana kita nak start. Betul. Zin? Betul. Okay, thank you. Terima kasih Bella. I wish you all the best in your career. You too, you too. I hope your training go well. Thank you, thank you. Have a nice day.